naqin fi mahasinihi fajawharul husni fihi ghaira munqasimi. Nabi Muhammad itu bersih daripada berkongsi pada kecantikannya. Jadi kecantikan Nabi Muhammad bukan 50% dari 100% dari jawaban Nabi Yusuf, 50 diurut-urutkan. Tidak berkongsi. Berarti Nabi Muhammad kecantikannya 100% dia sendiri. 30% itu yang urut Nabi Yusuf. Dia kebanyakan lucu. Termasuk Mimia Om dan Nabi Yusuf dan Nabi Muhammad. Sehingga kebandinglah kecantikan Nabi Yusuf pada bulan purnama. Bulan ke berangkat ada pandang. Yang dipandang bulan kan pada beranak. Madaurah bulan. Madaurah kerana matahari tak boleh dipandang langsung, harus pakai kacamata rebel, kacamata hitam. Jadi kecantikan Muhammad dengan Madaurah hana so pandang, hana so dipandang sehingga menantu cerita. Para sahabat pun ada itu digunakan Muhammad kalau dia dulu kita duduk dia lebih. Para sahabat ini bukan orang lebih gitu. Kita iya anak aku. Mereka bagaimana sama Sababnya gelimeh daripada Nabi Yusuf, gelimeh daripada Nabi Muhammad. Jadi kejadian